Perak Darurizwan untuk menyampaikan anugerah kepada tokoh-tokoh murid yang telah menempat kejayaannya cemerlang dalam pelbagai bidang. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Sesi penyampaian anugerah akan dimulakan dengan Sekolah Kemasaran Jalan Kuantan 1. Bagi tokoh anugerah akademik terbaik keseluruhan, dipersilakan Nur Syazliana binti Azhar. Seterusnya, anugerah khas kurikulum dipersilakan Adam Aiman bin Muhammad Hazim. Bagi anugerah sasiah terpuji dipersilakan Adlin Najihah binti Syazwan. Seterusnya, anugerah khas co-curriculum dipersilakan Nur Hidayah binti Sakri. Kini, anugerah lonjakan saujana bagi murid lelaki dipersilakan Muhammad Alif Iqbal bin Muhammad Hafiz. Dan anugerah lonjakan saujana bagi murid perempuan dipersilakan Nur Amira Irdina binti Fakur Razi. Kini penerima hadiah Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan 2. Bagi tokoh anugerah akademik terbaik keseluruhan, dipersilakan Nur Izliana Hamizah binti Abdul Halim. Seterusnya, anugerah khas kurikulum dipersilakan Aina Zulaika binti Hairul Anwar. Bagi anugerah sasiah terpuji dipersilakan Nurlin binti Wahab. Seterusnya, anugerah khas co-curriculum dipersilakan Ahmad Daniel Hakim bin Hanazi. Kini anugerah lonjakan saujana bagi murid lelaki dipersilakan Adam Muklish bin Mahizi. Dan anugerah lonjakan saujana bagi murid perempuan dipersilakan Wan Masturah Sobihah binti Bahizan. Majlis menjunjung setinggi-tinggi kasih di atas limpah perkenan dulinya Maha Mulia Tuanku menyampaikan anugerah kepada tokoh-tokoh murid sebentar tadi.